guys, untuk masuk park ni kita kena bayar RM1 Jerami Kingdom. Oh, ramai guys. Okay, jom kita ke Jerami Kingdom. Dalam. Kita bergambar di sini. Yang suka bergambar, elok main ke sini. Jerami Miss. Pertama akan selamat kan tuan-tuan dan puan-puan. I love police. Yang mana dibuka luar tu boleh masuk lagi, boleh masuk lagi. Nampak okay, dekat cincin dua ni. Dua batok panjang tau. Oh, ya ke? Oh, saya tak tahu. Batok panjang. Tapi kita boleh masuk lagi ni, Wan. Boleh. Tempat luar lapang lagi. Ya, betul. Petang ni kita rasa sambutan hangat tu. Ya, lagu tu lah, Wan. Pesta angin jibok ni, dia punya orang kata peak hours dia. Kita tengok pula malam ni dengan cahaya lampu pun, kita tengok macam mana, no? Kita secara cantik dengan keadaan lampu dengan warna lampu pun.